Tidak punya kata-kata. Itu indah katanya. Eh, cik, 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 cik. Nimo, nimo. Eh, kalau saya tangkap masuk poket, guys. Bawa balik rumah. Indonesia merupakan satu potensi yang sangat-sangat besar, guys. Sebagai satu platform yang menghubungkan turis daripada luar untuk datang melihat. Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Welcome back to my channel HM Studio. Piye kabar rek? Moga semuanya baik-baik aja guys. Apapun, sebelum kita mulakan reaction kita pada hari ini, saya mendoakan kepada anda dimurahkan rezekinya, diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan anda semua guys. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih kepada anda yang sudah hadir menonton di channel ini. Terima kasih banyak atas sokongan anda. Pada anda yang baru aja singgah ke channel ini, ayo dong bantu channel ini dengan subscribe HM Studio. Moga channel ini makin berkembang lagi. Baik guys, di video kali ini kita akan melihat lagi satu video, iaitu bule daripada luar negara yang datang ke Indonesia melihat landscape wisata Indonesia langsung aja guys. Dia culture shock. Waduh guys, yuk guys sama-sama kita lihat nanti ya. Dan video ini merupakan daripada channel Noah Lipin. Jangan lupa berikan sokongan dan dukungan anda dengan subscribe Noah Lipin. Noah Lipin ini merupakan adik kepada Melissa, iaitu isteri kepada Indra Sasa. Dan guys, dengan judulnya di sini, tunjukin keindahan Indonesia ke ibuku, dia senang banget. Ah, itu judulnya. Mari guys, tanpa basa-basi lagi, yuk guys sama-sama kita simak di dalam video kali ini. Yuk guys sama-sama kita simak dengan hitungan 3, 2, 1 guys. Halo semuanya, apa kabar hari ini? Apa kabar hari ini? On est dans un bateau. Et on va passer une journée de fou avec ma mère. Ça a déjà commencé. Oulé. J'ai tout pris en vidéo. Dari Prancis ya. Et mon beau-père, adik kepada Melissa. Melissa, Melissa ya, tak salah namanya. Et voilà. Bon, merci, bon visionnage. Waduh. Apa tu? Seperti gamat pun ada ya. Apa ni ya? Biasa ya. Terumbu karangnya, masya Allah guys, cantik-cantik tu terumbu karang. Oh. Renang gitu je guys. Bagaimana mereka membuat mutiara? Oh, kayak ini ya mereka dapatkan mutiara. Baru tahu saya guys. Oh, ini prosesnya ya. Mendapatkan mutiara. Wah, wah. C'est impressionnant de voir franchement tout ça. T'en penses quoi maman? Wow, ibu. C'est dingue. C'est vraiment Uri ibunya itu gila guys. Aduh. Les bracelets tout fait ou quoi? Et franchement, il y a du taf hein, parce que les gars, ils sont toute la journée sur l'open. Franchement, dia melihat ya keindahan wisata landscape yang ada di Indonesia ni. Banyaknya ikan. Geram pula saya guys. Bermain-main dia dengan ikan. Wah, luar biasa guys. Ibunya berenang-renang juga ya. Wah. It is best. Ini bukan bule aja culture shock guys. Saya pun culture shock macam ni guys. Belum pernah lagi merasai macam ni.
Patutlah ibunya cakap gila ya. Memang gila guys. Dapat lihat dengan jelas terumbu-terumbu karang. Alamak. Macam-macam jenis ikan ada ni. Waduh. Macam tu je. Ini gila, itu indah. Dia tidak pernah melihat dalam seumur hidupnya. Saya pun tak pernah lihat lagi guys. Berhenti makan di Pink Beach. Pink Beach. Tidak punya kata-kata. Itu indah katanya. Tak terkata-kata guys. Wow. Serius lah. Nemo. Ui Nemo. Geram pula saya tengok Nemo ni. Masya Allah guys. Terumbu karangnya. Nemo. Cik. Nemo. Kalau saya tangkap masuk poket guys. Bawa balik rumah. Wah. Best ya, tempat-tempat di Indonesia. Memang kesukaan bule guys datang ke Indonesia. Ini kalau scuba ni, first. Best. Ni di area mana ni ya? Di Lombok ya? Di Lombok ke di mana ni guys? Nanti komen di bawah guys. Bon les gars, là on va au restaurant. Vous étiez contents de la journée, elle était bien ou pas? Oh, solide. Ah, la journée elle était bien. Ouais. Luar biasa katanya guys. Bon, du coup, on va à un restaurant qui est sur le restaurant mengapung di atas air. Wow. Turun terapung di atas air. Oh, ini. Makan di atas restoran terapung lagi guys. Bon, la vidéo se termine maintenant. N'hésitez pas à voir la prochaine vidéo dans 3-4 jours qui sortira où on mange dans ce fameux restaurant au milieu de l'eau. Vous allez voir, c'était une dinguerie. On a mangé des trucs de fou. N'hésitez pas à vous abonner à mon Instagram. Holo, Neolipid. Il y a plein de contenu Instagram ya guys. Enfin voilà. Franchement, je me la donne sur cet Instagram. Du coup, allez-y tous à fond, vous ne serez pas déçus. Donc voilà, terima kasih sudah nonton video saya. Terima kasih sudah nonton video saya katanya. Habis. Wow, indah banget guys. Beautiful place. Demikianlah apa yang dapat kita saksikan sebentar tadi. Video daripada Neo Lipin. Neo Lipin ni rupa-rupanya adik kepada Melissa ya, kalau enggak salah saya, iaitu isteri kepada Indra Sasa, seorang YouTuber juga daripada Indonesia, dan banyak juga video-videonya yang telah saya reaction sebelum ni. Kali ini dia bawa pula kedua ibu bapanya guys, datang melihat sendiri Indonesia sampai tak terkata-kata guys ibunya. Bukan saja ibunya guys, saya yang melihat sendiri pun Masya Allah guys, geram guys tengok terumbu-terumbu karang yang ada begitu indah, begitu wow bagi saya, memang hebat guys. Betul. Dan inilah apa yang saya nampak, Indonesia merupakan satu potensi yang sangat-sangat besar guys, sebagai satu platform yang menghubungkan turis daripada luar untuk datang melihat
dan mempelajari tentang landscape, budaya dan juga bahasa di sebelah Asia ini, terutama sekali di Indonesia. Wisata di Indonesia ni, apa yang saya boleh gambarkan di sini guys, memang super gila guys. Ha, super beautiful. Memang nice dan ternyata bule-bule suka ke Indonesia. Dan saya nampak inilah potensi besar yang ada di Indonesia. Bukan saja dapat menarik turis datang ke Indonesia, tetapi dapat meningkatkan juga ekonomi Indonesia dari segi pelancongan guys. Nah, itu dia guys apa yang telah dikongsikan oleh Neo Lipin tadi. Salah satu wisata yang sebagi saya cukup menarik yang ada di Indonesia. Dapat scuba lagi di situ, melihat terumbu karang, bermain dengan ikan. Saya lihat pun geram guys. Gila lah, dapat saya nak rasai sendiri guys di sana. Cuma saya nak tahu guys, tempat yang ditunjukkan oleh Neo Lipin ni di daerah mana guys? Adakah di Lombok ataupun di tempat lain? Nanti anda komen di bawah ya guys. Baik guys, gimana guys pendapat anda tentang video yang telah kita reactionkan sebentar tadi, tentang keindahan wisata Indonesia yang cukup menarik minat bule-bule daripada luar datang ke Indonesia. Dan kita dapat saksikan tadi sampai tak terkata-kata ibu bapanya guys tentang keindahan yang ada di Indonesia ni. Memang terbaik. So guys, jangan lupa guys untuk turunkan pandangan anda di ruangan komen nanti di bawah. Okey guys, saya rasa itu saja daripada saya kali ini. Jika anda suka dengan reaction ini, jangan lupa guys untuk anda subscribe, like, komen dan share. Jika ada salah dan silap sepanjang saya reactionkan video ini, saya mohon maaf. Moga bertemu lagi di next video yang akan datang guys. Apa-apa pun, kita ibarat seikat seperti sirih, serumpun seperti serai. Senyum selalu. Bye. Assalamualaikum.